بايوم اقرآن داتوك دكتور محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Mesti-mesti muslimat yang dimulik Allah sekalian Masih lagi kita mentadabur Ayat yang kedua di surah Al-Hujurat Kita telah membincangkan satu hingga tiga Bagi tuan-tuan memiliki tafsir bin Qasir Turun buka pada jilid yang ke-9 Muka surat 105 Alhamdulillah tafsir bin Qasir telah pun Diterjemahkan sepenuhnya ke dalam bahasa Melayu Jadikan dia satu investment untuk kita memahami Kalam Tuhan tuan-tuan Dan keruginya kehidupan kita Kita menguasai banyak perkara bersifat keduniaan Tapi belum ada usaha yang jitu Yang solid untuk memahami ayat Allah SWT Saya menasihati tuan-tuan memiliki tafsir bin Kassir. Dalamnya ada iman InsyaAllah membacanya Allahi dengan ketakwaan. Cuba kita lihat kembali ayat kedua pada muka surat 15 berkaitan dengan orang yang beriman ayat kedua dan ketiga. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladzina yughdhuna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladzina amtahana Allahu qulubahum lit-taqwa. Lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Sadaqa Allahul azim Wahai orang-orang yang beriman Janganlah kamu meninggikan suara Memelebihi dia suara Nabi Dan janganlah kamu berkata Kepadanya dengan suara yang keras Bagaimana kerasnya suara Sebahagian kamu Terhadap sebahagian yang lain Supaya tidak terhapus Amalan kamu Sedangkan kamu tidak menyadarinya Sesungguhnya Orang-orang yang merendahkan suaranya Di sisi Rasulullah Mereka itulah orang Yang telah diuji hati mereka Oleh Allah untuk bertakwa Bagi mereka keampunan Dan pahala yang besar Jadi orang yang merendahkan suaranya Dengan tawadu Ayat ini telah menyebabkan Sahabat namanya Sabit bin Qais bin Syamas Menangis dan takut berjumpa dengan Rasulullah Bimbang suaranya yang kuat itu yang memang Originally kuat By nature memang kuat Nanti takut amalannya langsung Tidak dikira oleh Allah SWT Orang yang imannya seperti gunung Macam mereka Amalan mereka banyak Ni para jutawan akhirat Para sahabat-sahabat Nabi Muhammad Begitu takut mereka mendengar pesan Semikian daripada Allah SWT Berbeza daripada seorang daripada kita Bimbang kita ni termasuk dalam konteks hadis Dari Ibn Umar Allah, Bahawa orang beriman melihat Dosa-dosa dilakukan Walaupun kecil Umpama gunung besar yang menanti waktu untuk dihempapkan ke atas kepalanya. Tapi orang fasik, orang munafik, dia merasakan dosa-dosa itu umpama lalat yang duduk di hidungnya. Sekali di tebakkan tangannya, lari lalat-lalat itu. Allahu Akbar. Moga kita dapat belajar iman para sahabat. Itu sebabnya tuan-tuan, antara perkara yang digambarkan oleh Allah di sini iaitu sifat orang beriman begitu berjaga-jaga dalam amalan mereka, tindakan mereka. Takut-takut akan menggugurkan pahala amalan yang dilakukan. Dari pahala sedikit tak dikira pula. Langkah malang Nabi begitu tuan. Sebab surah ini merupakan penekanan kepada bab adab dan juga akhlak. Saya teringat satu doa yang Nabi ajar kepada kita untuk amalkan tuan. -tuan. Doa ni merupakan hadis al-Hakim dengan sanad yang sahih disepakati oleh Imam Zahabi. Bahawa Nabi berdoa, Allahumma jannibni munkaratil akhlak wal adwa wal a'mal wal ahwa. Allahumma jannibni munkaratil akhlak wal ahwa wal a'mal wal adwa maksudnya ya Allah jauhkan aku ni daripada akhlak yang buruk hawa nafsu yang merosakkan amalan-amalan yang merugikan dan penyakit-penyakit bahaya komprehensif doa ni tuan ni sekali lagi saya baca untuk tuan Allah jannibni munkaratil akhlak wal ahwa wal a'mal wal adwa ya Allah jauhkan aku daripada akhlak yang buruk akhlak ni bukan merujuk kepada yang baik saja tuan ya sikap yang buruk pun dipanggil juga akhlak macam rezeki pernah kita pelajari sebelum ni rezeki bukan saja merujuk kepada halal yang haram pun kadang-kadang dicari oleh manusia diusahakan mereka maka itu juga mempengaruhi rezeki tapi ia haram lah maknanya penggunaan akhlak atau rezeki bukan khusus kepada yang positif saja dia merujuk juga kepada benda yang negatif Ya Allah jauhkan aku daripada akhlak yang buruk hawa nafsu yang merosakkan amalan-amalan yang merugikan menggugurkan pahala-pahala kebaikan aku lakukan dan juga penyakit-penyakit bahaya Allahumma jannibni munkaratil akhlak wal ahwa wal a'mal wal adwa ni ikut syarah dalam al-wabi usayyib al bahawa maksud kat sini untuk doa Nabi ya ni munkaratil akhlaq ya Allah jauhkan aku Allahumma akhrijni min akhlaqi sayyi'ah ya Allah selamatkan aku daripada akhlak yang buruk seperti apa hiqid dendam hasad hasad dengki kepada orang iri hati bukhul penyakit bakhil waljubun pengecut wasu'il lisan dan juga lisan yang bercakap perkara-perkara merapu perkara-perkara menyakiti orang perkara-perkara bersifat fitnah perkara-perkara bersifat celaan kepada orang mohon pada Allah jauh daripada perkara senikian dan begitu juga kalau dia berkaitan dengan perbuatan seperti memukul orang ke menipu orang ke memukul ke menyakiti orang ke itu maksud dengan jawarih kalau amal pula maksud mungkaratil amal perkara-perkara yang berkaitan dengan amalan contohnya macam bunuh orang berzina minum arak mencuri melampaui ataupun merampas hak orang lain menzalimi orang lain itu semua termasuk dalam konteks doa ini mungkaratil amal kemudian lah, ahwa pula ahwa ni jamak kepada hawa hawa ni ejaan bahasa Arab dia ha waw -wa ya ya yang tak ada titik tu dipanggil alif maqsura macam ejaan Musa Salwa Salma Isa tu di hujung tu panggil ahli maksurah tu bukan ya orang Melayu panggil ya tak ada titik ini adalah perkara-perkara yang -perkara, -perkara misal nafsu yang merosakkan kecenderungan untuk melakukan perkara-perkara yang menyeronokkan al-inhima kifis al-batila perkara-perkara yang bersifat keseronokan yang melalaikan ni termasuklah melihat perkara-perkara yang haram dalam internet ke contohnya media sosial ke ini semua kecenderungan bersifat ahwah nafsu yang merosakkan kemudian mungkaratil adwa bahaya penyakit-penyakit ini dimaksudkan iaitu penyakit-penyakit seperti contohnya yang boleh kita gambarkan ini juzam baras, penyakit kusta, penyakit kulit, sopak dan sebagainya. Kemudian saratan, kanser, wall AIDS, penyakit AIDS dan sebagainya, HIV. Ini yang diajar oleh di Nabi untuk kita mohon kepada Allah SWT dalam setiap doa kita sehingga dia pesan wa inna masta'ala alaihi wasallam min hadhil al arba' al-munkarat ...dianna anna ibn adam la yanfaku minha fi taqalubihi fi laylihi wa nahari kerana kita dalam kehidupan kadang-kadang tanpa dapat dielakkan terdah kepada perkara-perkara sekian Allahumma jannibni munkaratil akhlaq wal ahwa wal amal wal adwa ni ada kaitannya dengan sifat orang beriman yang sentiasa minta bimbingan dan panduan daripada Allah untuk mengatasi nafsunya kecenderungannya untuk melakukan perkara-perkara yang haram yang telah kita belajar dalam surah Yusuf yang lalu wa nafsala amaratun bisu ila ma rahim rabbi bahawa nafsu itu memang ada kecenderungannya tersendiri yang mengajak kepada melakukan perkara-perkara bersifat kesonokan dalam kehidupan jadi muslim-muslimat ilmu dekat sekalian bila Allah menyebut perkataan innal ladhina yaghudduna aswatuhum. maknanya orang yang merendahkan suara ni mura'atanil adab kerana meraihkan adab sehingga Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu yang terkenal dengan suara yang kana jahwarian suaranya sangat kuat bila turun ayat semikian datang jumpa Nabi bercakap dengan lemah lembut dengan sopannya dengan ketakutannya sampai Nabi pun suruh ulang apa kau sebut ni tak dengar begitu sekali adabnya Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu begitu takut dia andai kata-katanya itu termasuk dalam peringatan Allah terhadap mereka yang ingkar dan sombong dan tidak beradab dengan nabinya sallallahu alaihi wasallam di sini jadi mereka inilah orang yang Allah syarah haqulu bahum wasa'aha wa saffaha wa khlasaha li taqwa inilah orang yang Allah telah memberikan nur pada hatinya tidak tanduknya bahawa aktiviti amalan kehidupannya menjurus kepada ketakwaan inilah maksud alladzina amtana Allah qulubahum li taqwa maka dijauhi mereka ni daripada sifat danas wa suil akhlaq sifat-sifat yang bersifat keburukan akhlak ni tadi dijauhkan wa hallaha bi dan menghiasinya dengan sifat-sifat yang indah dengan keagungan akhlak yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dianjurkan oleh Allah ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sini memerlukan satu mujahadah. Saya ada sebut pada tuan-tuan kisah seorang ulama sebelum ini yang telah pun berusaha untuk menutup aib seseorang. Ini memerlukan satu latihan riyadhatun nafs yang luar biasa tuan-tuan. Kisah ini merujuk kepada kehidupan seorang alim yang bernama Ahmad bin Mahdi bin Rustum Al-Isbahani. Ini merupakan seorang alim, abid, zahid, seorang yang alim yang banyak ibadahnya dan bersifat zuhud. Beliau telah menginfakkan 300 ribu dirham untuk penuntut ilmu. Punya sibuknya beribadah kepada Allah Subhanahu Siangnya selalu berpuasa, malamnya sentiasa ke mulai. Beliau ni terkenal sebagai seorang hafiz dalam hadis. Nak dapat gelaran hafiz ni bukan menghafal Quran tuan-tuan. Mereka menghafal mengati sanad hadis dan juga matanya ratusan ribu. Berkata Ibn Mandah, tak ada seorang yang lebih thiqah daripadanya di negeri kami. Beliau ni menulis kitab sehingga dia panggil sebagai Al-Musnad. Satu malam, Ahmad bin Mahdi bin Rustam Al-Isbahani, tokoh hadis yang terkemuka ahli zuhud dan juga ibadah yang hebat ini. Satu malam dia balik ke rumahnya seperti biasa agak lambat. Tiba-tiba dalam kegelapan malam tu ada seorang perempuan. Mau salam berkata kepadanya tuan guru assalamualaikum warahmatullahi aku ditimpa musibah jawapan imam ahmad ini kepada wanita tersebut kalau engkau ada masalah apa-apa jumpa aku waktu siang malam ni menimbulkan fitnah tambahan pula kalau orang lihat aku merupakan seorang guru di sini perempuan tu meminta untuk menyampaikan hajatnya sebentar saja dia berkata kepada tuan guru yang hebat ni tuan guru aku dipaksa berzina dan sekarang aku sedang hamil Akbar apabila orang bertanya kepada ku aku takut jatuhkan hukuman aku tidak ada pilihan untuk menyelamatkan diriku bahawa aku berkata engkaulah suamiku dan anak dalam kandungan ini Berapa anakmu Tolonglah Tuan Guru Aku tahu Aku telah membantu ramai orang Ini permintaanku Yang pertama dan yang terakhir Tutuplah aibku ini Semoga Allah menutup aibmu Wassalamualaikum warahmatullahi satu permintaan yang luar biasa dan perempuan itu hilang dalam kegelapan malam Allahu Akbar, bagaimana sifat orang yang Allah gambarkan di sini tuan-tuan alazina imtahanallahu qulubahum li taqwa maka Ahmad bin Mahdi bin Rustum ini Imam Ibn Rustum ini tidak menjawab apa-apa, ketakutan menyerubunginya hanya Allah saja tempat tujuannya berkata dari Ibn Rustum dalam tulisannya jurnal kehidupannya, dia pun pulang ibaratnya seorang Allahu Akbar tekanan yang berlaku dalam cukur luar biasa, hanya Allah tempat pengaduan dia menulis, tak lama kemudian wanita itu pun bersalin. Semua penduduk kampung dan juga anak muridnya Imam masjid, kawan-kawan Datang mengucapkan tahniah kepada Ibn Rustum Allah Tuan Guru dapat anak Tak ada beritahu ke kami pun Tuan Guru kahwin Allahu Akbar Satu yang amat mengaibkan, memalukan Telah berlaku Aku hanya mampu berpura-pura gembira Dan memberi kuih untuk menjamu mereka Allahu Akbar Memanglah perkahwinan selepas yang pertama Yang kedua dan seterusnya Tidak lagi dituntut untuk kita mengadakan walimah besar-besaran Untuk menjaga hati ramai orang Ini adab yang diajar dalam Islam Tuan-tuan dimulik Allah sekalian. Maka setiap bulan, Imam Ibn Rustum ini menghantar wang sebanyak dua dinar kepada seorang sahabat baiknya yang terpercaya supaya bagi kepada wanita yang mengatakan dirinya tak niatnya itu dan telah melahirkan anak dan klaim anak itu anak Imam Ibn Rustum. Allahu Akbar. Aku turut berkata kepada sahabat baikku, guru yang terpercaya itu yang aku tahu dia menyimpan rahsia, sampaikan salamku kepada Aku tak dapat berjumpa dengannya sebab kami telah berpisah. Tentuan dibagi pada perempuan ni tiap-tiap bulan selama dua tahun sebanyak dua dinar. Tiap-tiap bulan Jangan kita sangka dinar tu macam RM2, RM20 ya? Satu dinar menyamai seribu ringgit kita pada hari ini Ataupun lebih Dan nama tuang kita menunjukkan bahawa satu dinar Maka jadi dah jadi rm ringgit kita Berarti dua dinar menjadi rm ringgit. Dia bagi kepada wanita ini Dan tak ada kena-mena dengannya pun Selama dua tahun Tanpa gagal Entah ni boleh kau sekian Allah menentukan umur bayi ni tidak panjang Menjelang dua tahun Maka Allah telah matikannya Dan semua penduduk kampung datang mengucapkan takziah kepada Imam Ibn Rustum Dan Ibn Rustum pun berpura-pura menunjukkan kesedihan Tak lama kemudian perempuan tu dah datang lagi ke rumahnya pada waktu malam seperti kali pertama dan dia beri salam kepada Ibn al mengatakan terima kasih atas bantuanmu semoga Allah menutupi aibmu sebagaimana engkau menutup aibku inilah duit yang engkau berikan kepadaku melalui kawan baikmu itu tiap-tiap bulan sebanyak 2 dinar sekarang 2 tahun berarti 2 kali dengan 24 berapa? 4,800 dinar kali dengan 1,500 ringgit Itu tuan-tuan banyak ke sikit maka jawapan Ibn Rustam kepada perempuan itu wanita yang tak dikenali ini itu yang mengaku menjadi isinya itu wahai perempuan ambillah wang ini sebagaimana aku menghalal ketika anakmu hidup, aku menghalalkan untukmu bila, bila dia telah mati. Ini kisah ni tuan-tuan. Saya bawa daripada kitab Al Imam Az-Zahabi namanya Tazkiratul Hufaz. Dan begitu juga dalam kitab Safadi tajuk Al-Wafi bil-Wafayat. Dari Ibn Kasih pun menceritakan dalam kitab yang saya sebut Bidayahul Nihayah. Allahu Akbar. Tengok tuan-tuan eh? ni ni orang yang kita bincangkan satu contoh. Allah, muli taqwa. Yang menjaga hatinya amalannya, muhasabah dirinya memastikan semuanya ada atas landasan kehendak Allah SWT. Walaupun perit mengalami tekanan-tekanan kerana tertentu tapi untuk Allah mereka istiqamah tengok tuan-tuan ni -tuan, ya? ambil pengajaran daripada kisah Ahmad bin Mahdi bin Rustum ulama keturunan Parsi ini, yang pandai menutup aib dalam masa yang sama menjaga dirinya melakukan perkara yang haram perempuan itu cantik wanita itu jelita dia tidak mengambil kesempatan pada wanita tersebut dia mengiyakan kata orang ramai tapi tidak sepenuhnya itu satu bab daripada helah yang kita kena belajar dalam syarat membenarkan aku telah berpisah daripadanya berarti saya berjumpa dengan tuan dalam program ilmu lembayung Al-Quran ni sekejap lagi kita berpisah lah berpisah bukan saja berarti jadi dalam kahwinan, bahkan dia menuju pada pertemuan dan sebagainya Allahuakbar. Baiklah kita akan sambung lagi dalam kuliah akan datang. Ayat berikutnya Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam alamin wa barakallahu fiikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.